video kali ni saya nak tunjukkan korang perbezaan untuk tutup khemah campak dan juga khemah auto. Jadi kalau korang berminat untuk dapatkan kita punya khemah campak dan khemah auto, korang boleh dapatkan dalam beg ini sekarang. Dan jangan lupa untuk follow kami untuk lebih banyak video mengenai produk daripada kita. Kita jumpa lagi di next video. Bye bye.